Nama saya adalah Nurshida binti Haji Mansur dan mata pelajaran yang saya mengajar adalah mata pelajaran kimia. Kaedah yang saya gunakan saya rasa kaedah bermain iaitu cara suai dan padan. Contoh dia macam saya menyuruh pelajar menulis laju bagi kation dan laju bagi anion. Jadi apabila mereka hendak menentukan formula sebatian ion dia akan sesuaikan dan padan. Jadi kalau contoh dia zinc chloride. jadi kita ambil zinc lepas tu kita dekatkan dengan chloride. jadi lepas tu dia akan buat kaedah silang. Kaedah silang. Jadi kita akan dapat ZnCl2. Itu cara dia. Okey, hari ini murid-murid kita akan belajar tajuk formula kimia. Ya sebagaimana yang telah murid-murid uh, pelajari dahulu di menengah rendah jirim terdiri daripada zarah-zarah iaitu atom, molekul ataupun ion. Murid-murid perlu mengingati dan mengetahui simbol bagi unsur-unsur uh, yang terdiri daripada atom, molekul ataupun ion. Baiklah. Jadi uh, siapakah yang boleh dapat nyatakan simbol bagi atom sodium? Okey, Adelan. Formula bagi sodium ialah Na. Na. Betul? Oh. Okey, pandai. Bagus. Um, uh, simbol bagi magnesium. Ya, yeah, Aida. Unsur bagi magnesium iaitu Mg, cikgu. Okey. Um, bagi silver. Ya, yeah, uh, Amni. Simbol bagi silver ialah Ag, cikgu. Dan uh, simbol bagi lead. Ya, Haziq? Simbol bagi lab ialah PB, Cikgu. Okey, PB. Betul? Oh. Uh, Murid-murid? Okey, bagus. Tapi bagi... Bukan logam ya, seperti klorin, bromin, hidrogen. dia wujud dalam bentuk molekul. Jadi, apakah formula ataupun simbol bagi hidrogen? Ayn? Okay. H, cikgu. Betul ke pelajar? Ya, ya. Yeah? Uh, Afnan? Salah, cikgu. Uh, ya. Yeah. Apa jawapan dia yang betul? Formula bagi hidrogen adalah H+. H+, uh, betul ke murid-murid? Salah. So, apa jawapan yang sebenarnya? H2. H2. Sebab tadi cikgu telah nyatakan bahawa uh, dia adalah dalam bentuk molekul. So dalam bentuk molekul mesti uh, mesti sekurang-kurangnya lebih daripada satu atom. Jadi uh, selain daripada hidrogen, oksigen, simbol bagi oksigen Mastura? Simbol bagi oksigen ialah O2, cikgu. O2. Simbol bagi klorin Anas? Cl2, cikgu. Okey, Cl2. Simbol bagi bromin Aida? Simbol bagi bromin ialah Br2. Br2, ya, Br2. Okey. Baiklah jadi pelajar telah pun mengetahui beberapa simbol bagi atom dan juga bukan logam. Ya. Jadi dalam pembelajaran ini kita nak membina formula kimia. Jadi dalam formula kimia dia terdiri daripada unsur-unsur yang telah digabungkan secara kimia. Ha, jadi kamu kena terlebih dahulu meng Mengingati formula formula bagi ion-ion yang bercas positif dan juga ion-ion yang bercas negatif. Jadi cikgu bagi jadual supaya awak boleh menulis formula formula ion di atas kertas ini. Nanti tulis ya. Tulis besar-besar sikit. Baiklah, murid-murid sudah uh, siap menulis formula K-ion dan N-ion? Siap. Ya. Okay. Baiklah, cikgu nak kamu menggunting laju K-ion dan laju N-ion untuk diasingkan. Okey, baiklah murid-murid. Uh, setelah awak mengguntingkan lajur bagi kaion dan anion Cikgu guna awak jawab soalan ini jadi cara menjawab soalan ini ialah kita menggunakan kaedah silang ataupun kaedah pindah uh, bilangan cas okey so kaedah dia contoh kalau saya kata uh, apakah formula bagi silver nitrate so apa yang awak perlu buat ialah awak ambil silver cari silver lepas awak padankan dengan Nitrate. Ha, jadi bila awak dapat yang ini, ha, katakan silver, awak dapat Ag plus. So nitrate, awak dapat NO3 minus. So awak buat kaedah silang. So sini maknanya satu sini satu juga so satu satu. So itulah jawapan bagi formula kimia bagi argenton nitrate. Kita guna kaedah silang ataupun pindah bilangan cas. Itu nama dia. Okey, jadi cikgu nak awak menjawab soalan-soalan satu ke semuanya sekali. Tetapi dua daripada jawapan anda itu tolong pindahkan kepada kertas A4 ni. Supaya boleh murid-murid datang ke depan untuk menjawab soalan-soalan yang berkaitan. Yang cikgu soal. Boleh? Okey. Boleh mulakan sekarang. Kan, awak nak ambil sodium outside. So, awak ambil sodium macam ni. Macam NaO2. Okey, macam tu. Kebanyakan soalan-soalan um, adalah berkaitan dengan pengiraan um, daripada tindak balas bahan-bahan kimia. Jadi, pelajar kena mengetahui um, bahan tindak balas dan juga hasil tindak balas. Jadi bila dia nak buat persamaan kimia ataupun bila soalan itu berkaitan dengan pengiraan tentang jisim dan juga volume isi padu, so pelajar terpaksa dahulu mengetahui formula kimia bagi sebatian-sebatian yang terlibat. Jadi untuk mendapatkan formula sebatian yang terlibat itu dengan lebih cepat, so dia boleh gunakan kaedah padan dan suai, suai dan padan. Ha, jadi dengan cepat dia boleh membina formula dan seterusnya menulis persamaan kimia yang seimbang. Ah ha, baiklah murid-murid telah menulis formula kimia sebatian sebatian yang telah cikgu bagikan soalan di bawah. So siapa yang boleh berikan jawapan untuk E? Ha, baiklah Ain, boleh keluar ke depan menunjukkan sebatian tersebut. Betul atau tidak jawapan yang diberikan oleh Ain? Betul. Baiklah. Bagus Ain. Soalan F. Okey Fikri. Ah uh, betul atau salah? Betul. Okey betul. Baiklah Fikri bagus. Soalan I. Okey Anas. Betul atau salah murid-murid? Uh, betul. betul. Salah. Yang mana satu ni? jawapan yang diberikan oleh Anas adalah salah. So, siapa yang boleh betulkan? Okey, Anis. Okey. Ini menulis cara menulis OH bracket 2 yang betul. Okey, bagus. Untuk K. Okey, Naim. Okey, sodium karbonat. Betul? Okey, betul. Bagus. Okey, siapa yang boleh memberi jawapan untuk L? Lead to nitrate. Okey. ya. Okey, jawapan ini betul atau salah? Murid -murid. Betul. Murid-murid. Betul. Okey, bagus. Untuk jawapan R. Ya, yeah, Amni. Okey. Ini jawapan untuk copper 1 outside. Betul atau salah? Betul. Okey, betul bagus. Uh, untuk M. Okey. Aida. Betul tu. Okey, uh, bagaimana dengan formula sebatian ini? Betul ke salah? Betul. Betul. Okey, bagus. Okey, untuk soalan uh, V. Uh, Haziq Okey, formula dia ialah H2SO4, betul? Betul. Okey, betul. Bagus. Okey, yang terakhir ialah H. Ya, yes, Suraya? Okey, Fe2O3, betul? Atau salah? Betul. Okey, betul. Betul semuanya. <laughs> Baiklah, murid-murid. Cikgu nak menggunakan formula sebatian ion tadi untuk membina persamaan kimia. Jadi soalan untuk persamaan kimia tu cikgu dah bagi pada kamu soalan nombor 2. Jadi cikgu nak mula-mula cikgu nak terangkan dahulu langkah-langkah untuk menuliskan persamaan kimia. So langkah yang pertama kamu kena tulis dulu simbol ataupun formula kimia bahan tindak balas. Ya. Yeah. Kemudian tuliskan formula kimia sebatian yang terhasil ataupun kita panggil dia produk. Yang pertama formula bagi reactant iaitu bahan yang bertindak balas. Kemudian formula bagi produk bahan yang terhasil. Lepas kamu dah tulis formula dengan betul, barulah kita seimbangkan persamaan tersebut. Faham? Faham. Okey. Oleh itu, cikgu nak awak buka muka surat 2 ya dan jawab soalan sekarang. Okey, boleh mulakan menjawab soalan tersebut dengan menggunakan formula laju ayo okay, dengan ni yang tadi oh jadi oh kita bagi benda ni okey dapat tu je Uh, baiklah, murid-murid uh, telah uh, siap menjawab soalan yang cikgu berikan? Ya. Okey, siapa nak jawab soalan 2A? Okey, Naim, uh, jawab kat papan hitam. Tuliskan formula persamaan kimia. Murid-murid, uh, betul atau salah uh, persamaan yang dibuat oleh? Naim Salah Alah. Sebab apa? Siapa salah? Tadi cikgu beritahu apa mula-mula Kalau untuk bukan logam dia wujud dalam Molekul Ingat? So apakah formula bagi oksigen? O2 Formula bagi oksigen? O2 Perbetulkan Naim Boleh ke macam tu? Ha? O2 bawah lepas tu ada lagi uh, ion dia. Kan saya kata oksigen. So oksigen formula dia O2. Kemudian satu lagi sodium tu betul ke? Ini bukan dalam bentuk sebatian. Dia ada dalam bentuk atom. So atom mesti uh, tak ada cas. Perbetulkan. Okay, so apa formula? Okay, sekarang baru formula sodium oxide yang awak buat tadi. Apa formula sodium oxide? Ingat formula sodium oxide. Siapa boleh bantu uh, Naim? Boleh tolong tulis kat papan hitam. Okay, Amni. Okay, masuk Naim. Okey. Sebab apa cikgu? Uh, Okey, yang ini uh, Amni dah tulis dengan betul. Tadi cikgu dah uh, mulakan dengan menulis formula sebatian. So sebatian yang kita nak sekarang contoh dia ialah sodium oxide. So awak ambil ni semula sodium. Di mana sodium? N ion sodium Na kat atas ni. Lepas tu oxide pasangkan. Okey. So pasangkan macam ni Naim padanan dia Na plus dengan O2 minus. So kita buat padan silang. So jawapan, jawapan dia ialah Na2O. Tadi dah buat. Betul? Kata dah faham. Sekarang tak praktikkan. Ha, sepatutnya dipraktikkan. So jawapan dia Na2O. Selepas kamu dah dapat itu, barulah kita seimbangkan. So apa yang dibuat oleh Amni adalah betul. Baik. Faham? Okey. Jadi kalau Murid-murid dah faham kita pergi pada soalan C. siapa nak bina persamaan kimia untuk soalan C. Okey. Anis. Okey, betul atau salah? Anis buat. Betul atau salah ni? Okey, betul. Bagus Anis. Sebab apa? Zinc klorat ya ZnCl2. Eh yeah. kenapa? Sebab awak ambil zinc, gunakan yang laju ni, zinc. Eh, lepas tu sambung padankan dengan kloride. So apa dapat dia? ZnCl2. Tadi dah kita belajar kan? Ha, sebab itulah jawapan dia ZnCl2. Lepas tu dah saya beritahu bahawa hidrogen formula dia ialah H2. Ha, so lepas tu barulah kita seimbangkan. So apa yang Anis buat itu adalah betul. Bagus? Anis? Okey, kita teruskan dengan soalan E. Okey, siapa yang nak buat soalan E? Okey, Nabil. Ya, Ia E ialah lithium oxide dissolve in water to produce lithium hydroxide solution. Okey, betul ke murid-murid? Salah. Uh, kenapa salah? Sebab soalan itu, cuba tengok. Baca betul-betul soalan dia. Linear, dia nak lithium oxide. Awak tulis lithium sahaja, Nabil. Boleh perbetulkan? Ha, guna ni. Guna laju ni. Cari lithium, cari oxide. Ada tak? Boleh tak? Ha, apa jawapan dia? Lithium oxide formula dia. Siapa boleh bagi jawapan? Lithium dalam kumpulan mana? Kumpulan. Kita ada dalam... Dalam apa jadual berkala, kumpulan ada 7, 18. So, dalam kumpulan mana litium? Ha, kumpulan satu So kalau kumpulan satu sama juga dengan Sodium Potassium So apa formula bagi lithium? Li Plus sahaja Gabung dengan O 2 minus So hasil dia? Okay so tulis Tak payahlah plus tu Dia dah jadi sebatian Plus Water So hasil dia apa? Okey, hasil dia lithium hydroxide. Gabung hydroxide dengan lithium. Okey. Okey, betul. Ha, itu cara dia. Baca soalan dengan teliti. Lithium oxide, bukan lithium. Sahaja ya. So itu sebab itu penting sangat awak baca betul-betul lithium oxide. Lepas tu gunakan laju yang ini untuk menentukan sebatian ion formula dia. Okey. Okay, bagus. Okay, so soalan G. Soalan G ialah magnesium oxide. So, tahu dahulu formula magnesium oxide. Okay, lepas tu tindak balaskan dengan nitric acid. Padangkan nitric acid ialah hidrogen nitrat. Okay, so padangkan hidrogen ion dengan nitra ion. Okay, betul. So, hasil dia ialah Magnesium nitrat Plus Air Air ialah H2 Okay Sudah seimbang ke belum tu? Sudah seimbang ke? Cuba tengok kiri dan Kanan Ingat atom tidak boleh dicipta Dan tidak boleh dimusnahkan So kalau awak tengok Nitrat ada berapa? Yang produk dia? Dua Tapi di sebelah kiri Satu So tak seimbang Seimbangkan balik Uh, faham uh, Najmi? Uh, dia kena seimbang. Ni terak ada dua kan di sebelah produk. Uh, letak je dua di depan. H pun dua. Hmm, Capa dia? Okey. Faham ke tidak ni murid-murid? Uh, ya. Betul? Betul. Ya. Okey baiklah. Untuk yang terakhir. Soalan I. Okey. Bahaya. Okey. Murid-murid, betul tak salah? Betul. Okey, betul. Bagus. Ah, uh, bahaya. So, apa yang perlu kita faham ialah apakah formula bagi zinc nitrate? Jadi cikgu masih lagi suka awak menggunakan ah uh, laju ni, ah uh, cari zinc, kemudian cari nitrate. Padankan dan kita bina Zn NO3 kurungan 2. Okey, lepas tu dia kata tindak balas dengan potassium sulfate. So awak ambil K potassium ion K plus dengan sulfate. Padankan dekat-dekat. Lepas tu jawapan dia ialah K2SO4. Ha. Okay, so itu kegunaan dia. Okay, dan hasil dia ialah zinc sulfate plus potassium nitrate. Lepas tu kita bilang atom-atom. Atom. So itulah kegunaan laju ke ion dan laju dan ion kita boleh membina persamaan kimia yang tepat dan seimbang